Meta air kosi pak rumah. Hasil meta pak rumah. B60, seorang 15. Jika mereka bayar hari ini, 45 ya, tapi saya guna duit itu esok baru saya pergi bayar dengan ganti balik. Bolehkah saya guna duit itu? Ha, masalah guna duit orang lepas tu ganti balik. Satu, dia ada dua pandangan umat. Pandangan yang pertama, tak boleh guna sama sekali duit orang, melainkan darurah. Kita kebulurang baru boleh guna. Ha. Jadi walaupun duit mu ada 1 juta di rumah, duit ni 100 ya duit orang. Tak boleh guna. Faham? Kalau nak belanja, kena ambil juga hak rumah ni 1 juta belanja. Walaupun membayar ni, mengguna, anytime mu boleh ganti, tak boleh juga. Pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, mu boleh guna. Nah, dengan syarat mu ada nilai yang sama. Dan mu akan nak dapat ganti nilai yang sama itu dengan jalan yang mudah. Kalau payah, tak boleh guna. Contoh dia, rumah dia. Dalam kereta dia ada 100 riyal. Ni 100 riyal beritahu orang. Makin mudah nak ambil lah kereta. Mudah lah. Dia pun beli 100 riyal, belinya. Lepas tu ganti beritahu orang lah kereta, boleh kocek mula. Tapi kalau 100 riyal dia ada tu, payah nak ambil. Mana? Ada besu. Ha, ada atau kijar ada. Faham? Maka rohok pula nak pergi ambil kena molek. Tak sapa, kena molek. Kereta rosak apa semua. Tak boleh pakai beritahu orang. Faham? Ha, jadi kalau boleh ganti dalam masa yang cepat dan kita ada dah nilai yang sama atau lebih dari itu, maka ulama ada yang mengharuskan kerana nilai itu adalah sama. Ia tak kira pitih nombor tu. Kerana barang tu sama berlaku. Nak? Ha. Ada dah orang berduka cita menangis kerana pitih dia tertukar dengan pitih lain. Nilai sama. Nak? Nilai sama 100 ya. Nampak tak? Dia nak pergi beli kedai. Tengok-tengok tukar dengan kawan dia. Nombor dia ingat nombor belakang ni. 0028. Pak ni 100 ya kak? 0029. Lepas tu nangis lho. Pergi kata, wah, wan nangis. Nampak apa nombor lain? Menggila babi. Ha, maknanya nilai sama tak? Nilai sama. Berlaku kerugian tak? Tak berlaku kerugian. Itu hujah ulama. Faham? Ha. Tapi hak warak, kau pertama tadi ya. Tak kira lah nilai sama pun. Hak kan? Nak? Haa.